Allah je tahu macam mana. Sebab Kak Iti kan cahaya mata ni satu benda yang Kak Iti nantikan lama kan. So bila dia macam ni, sorry. Tak apa. Dia bila Kak Iti dah cuba nak rasa jadi ibu. Rasulullah pun dia kata kalau apa-apa ibu dulu kan. Yeah. Ibu. So hikmah dia, tapi Kak Iti tak nak apa, tak nak bebankan diri, tak nak bebankan perasaan. Sebab macam sebab itulah Kak Iti merawat diri sendiri. Yeah, yeah. Rasanya Kak Iti dalam stres, Kak Iti boleh buat kerja lagi bagus. Tapi bila ada orang bagi cabaran, dia jadi lagi kuat. Apa dalam doa-doa Siti Nurhaliza masa muda dulu? Nak bantu keluarga je. Mungkin jadi sebab tu juga Allah permudahkan semua. Masa pertama kali hamil, perasaan Kak Iti? Oh, so bad. Allah je tahu macam mana. Cahaya mata ni satu benda yang Kak Iti nantikan lama kan. Semua tu boleh ubah kalau kita rajin. Itulah Kak Iti rasa nak ubah sikit. Nampaklah orang nak cakap apa. Kan, kadang-kadang bila Kak Iti start daripada awal, Kak Iti boleh perbaiki lebih cepat. Berapa umur kita sekalipun tak pernah terlambat untuk kita mulakan. Betul. And then there's always a way. Ada je cara dan cara untuk kita start apa-apa sekalipun. I guess at the end of the day, not everyone wants to be in business. Tapi tiba-tiba rasa macam penat nak buat ni dan takut akan dosa. Bapak tak ada, aku nak buat apa ni? I have to think about my mom. Nama-nama terbesar di Malaysia akan menjawab soalan-soalan saya dalam Next Thing Lofa setiap Khamis jam 9 malam hanya di Astro Ria. Next Tuning Lofa setiap Khamis jam 9 malam di Astro Ria dan Astro Go. Barulah on. Tengok video.